doar bună, doar bună, doar bună, doar bună, doar bună. Tot sunt dosul de la te, de linie. Auzi, de la te, harcan de acolo. Wow! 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 Anda. Bagi saya kali ini, baris nak kamu mau kali ini, mobile. Hahaha. Adil lah. Kau tu tak? Nah, kali ini. Nah. Kita wala kalau abdul. Apa? Nani, apa tu cerita kamu mai tu? Kamu orang kita dah tua malu tu. Kau, kau kaya liat nani. Nair baru tu kan ibu ni kecil iya ini je. Rice pie juga dah lahori betul iya ini. Enda enda mana ni betul? Enda mana?